哇哇，来点哇！哇！Ada Nido, ada Senta, naik Ada ada, oi naik Wesley. mampus. Rotok Ada camp je aku. kena. Eh, macam power dia lagi. Hey, ada. Ada. Gak Wait, respon ni. wait, wait. Gak dalam respon ni. Kena letup. Bodoh dia bodoh. Lain dulu. Kena aku kena dengan Clemo lah sekejap. Jebat, jebat. Masuk bebas. Bawah Kena respawn, respawn. Respawn, bebas. Respawn dia. Nice, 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 nice. Walah, weh. Walah, weh. Moose carry lah, moose carry lah. Hoi, moose lah, hai. Luck, luck, hey, luck, luck, luck. Nice lah, nice lah, weh. Nice lah, weh. Aku tak boleh, kalau aku maki boss, mesti aku boleh main. Kan, kau maki banyak sikit. Macam berkat lah, cik. Macam ada orang. Ada, ada, ada. Yes! Eh, tunnel, tunnel. Eh, wood, wood. Kau tengok lah Aaron ni. Macam bodoh lah Aaron ni. Dalam ni. Jauh bodoh aku kejar dia. Bodoh tu kalau dia pusing. Tak sempat kalau bawa aku. Mission accomplished. No lah. Santa halus ya. Mai dalam respon tu. Halus je. Macam rambut aku lah. Halus je. Dia nampak botak lah. Ada eh, ada eh bos. Down, letup. Oh, dekat depan A, depan A, Aaron. Woi, ada. Ada. Dalam respawn lagi, dalam respawn lagi. Woi, bos betul-betul. Rak, rak, rak. Rak area. Nice. Dia nak mini eh. Kita lawan GM guys sekarang ni. Nampak. Kita dalam GM ni. Tu. Jam ni power ke? Cik. Lagak sial. Ready eh. Headshot. Ay, lah ke. Kau support aku ni, Mal. Mal apa? Mal catwalk. Try je, Mal. Tak nak aku. Senta dah tunggu lah. Depan sofa. Depan air, depan air, depan air, depan air, depan air. Depan air. Senta dah lah respon, Senta dah lah respon, Senta dah lah respon. Jump shot lah mu, ni, min. Dia terkejut, dia dah kelompat. Dia tengah pergi masa depan lah. Pergi masa depan sekejap. Set lah set. Teman. Memang tak ada game sense ke? Bukan tu, dia tengah cari spot. Aku kan jarang. Nak milih pasal dia. Mana dok? Daripada ni. Daripada ni. Top. Awesome. Wah, aku bagi kau minit, aku bagi minit je. Aku dengar kaki dia. Duduk terus kat pintu tu. Thank you guys, ah, thank you that. For the share-nya. Aku tak ada stream. GM ni kan sekarang ni. Thank you for game. Ada dah respawn ke? Ada dah respawn ni. Ada miss. Eh, Hayato satu, Hayato, Hayato. Oh. Dekat pipe eh, pipe satu. Allah, dah love spawn. Dia tak ada macam tu. Dah love spawn eh. Dia buruh kat atas. Tak ada pun spawn. Ada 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 kat rak area. Rak area. Ah rak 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 area. Tak apa man, tak nampak man, mantap. Apa tengok masa depan lagi. Eh dekat sofa.
Nak mini tu, babi dia Aaron. Dia tu. Dengan mini contact dia, nak juga lah. Nak laku ke Aaron? Aaron. Nak aku ke? Lepas bunuh dia. Kenapa tak claim orang kat top? Twin. Yeah, Trident. Eh, dekat base kita. Nak lagi base kita. Daripada wood. Twin mati lah. Claim orang kat top twin lah. Meninggal lah. Ada kat wood ni. Claim orang siapa? Claim orang siapa? Dah mati dah. Dah, tidak. Eh, luar sofa. Kanan. Woi, letak kepala aku! Elas. Confirm. Dia kena gas aku tadi. Confirm. Ui, jauh set lah bodoh. Set lah. Walah, man. Awak ibi boss lah. Ada pun free. Ada jangan lah. Patut kau free. Marah. Marah, tak ada. Skill pun free pun. Eh, pre pun skill sikit pun pre. Eh, aku rasa tau. Pergi lah. Eh, bos, tengok aku siya. Kau ajar, bos. Aduh, Trident tak glamour. Eh, pistol. Oh, really? Kau ajar.